tadika-tadika yang kita berikan sebanyak 100,000 ringgit untuk diuruskan bersama dengan sekolah-sekolah Tamil. Dua, tabung khas untuk jalan kuasa khas sekolah-sekolah Tamil Pulau Pinang supaya dapat jalankan kerja-kerja pentadbiran termasuk persediaan untuk peperiksaan sebanyak RM90,000 ringgit dan juga bantuan khas sebanyak kepada sekolah-sekolah penjaga. Sebanyak RM70,000 ringgit kepada semua tiga-tiga sekolah penjaga. Ini adalah satu pemberian tahunan yang kita beri kepada semua sekolah-sekolah Tamil dan juga sekolah Panjabi. Ini diberikan setiap tahun, bukan 5 tahun sekali. Atau bukan kalau ada orang mati, bukan tidak pergi, tak ada. Nah, inilah saya rasa sesuatu yang harus diamalkan dalam satu sistem demokrasi dan sebuah kerajaan berjiwa rakyat. Haruslah diberikan setiap tahunan. Nah, itulah sebabnya ia penting kerana kita tidak mahu pendidikan dipolitikan. Pendidikan tidak harus dipolitikan. Kerana ini adalah untuk masa depan anak-anak kita. Saya tahu seperti yang disebut tadi oleh Yang Berhormat Prof, memang kadang-kadang kita nak pergi pun susah. Hanya setengah-setengah sekolah yang berani untuk jemput sama kita. Cuma pun kadang-kadang kita pun rasa hairan. Tanah itu adalah milikan kerajaan negeri. Tapi untuk memimpin negeri nak masuk pun tak boleh. So, macam kita punya tanah, kita bagi sekolah duduk, kita sendiri nak masuk pun tak boleh. So, kadang-kadang boleh rasa sangat kurang senang hati. Itulah saya sebab saya memang faham perasaan Prof. Bila rasa bahawa semangat dan juga apa yang kita buat bagi pihak sekolah termasuk tanah yang kita berikan, kita tidak dihormati langsung. Dan, tapi walau macam mana pun, kita akan teruskan usaha ini. Dan saya rasa semua setuju bahawa Prof telah dan juga Datuk Pelakan, Tan Sikren telah banyak berusaha untuk membantu sekolah-sekolah Tamil. Seperti yang disebutkan Bahasa Jewang, Tanah dan sebagainya, banyak usaha telah diberikan. Dan saya rasa kita harus berikan kalangan dan juga penghargaan atas semangat mereka, berikan tepukan kepada mereka. Saya tidak tahu bahawa gambar saya tidak dinaikkan dalam dinding sekolah-sekolah. Itu merupakan satu kebiasaan. Sebagai pemimpin negeri, sepatutnya dibuat sedemikian. Tapi semua pun tak dipasang, tak dinaikkan, tak apalah. Saya rasa yang penting ialah bukan gambar saya di atas dinding. Yang lagi penting ialah gambar saya di dalam hati. Itulah sebabnya saya ingin meminta itu Prof, kalau boleh bagilah RM50,000 ringgit kepada sekolah Tamil Kepatan Tinggi Natal. Okey, baik. Saya akan simpang, saya akan bagi minum dia, minum sikit tani, ni masih kena bincang. Sama-sama kita tani ya. Nah, nanti kena bincang. Bagilah, tak apa. Yang betul saya rasa rakyat dalam hari tahu. Yang salah, kita tidak akan lupa semalam, selama-lamanya. Saya rasa itulah perbezaan di antara pihak kami dengan pihak mereka. Kita lihat keadaan infrastruktur di semua sekolah Tamil di negeri Pulau Pinang kini telah ditingkatkan berbanding dengan keadaan sebelum 2008. Tidak ada sekolah Tamil di negeri ini yang tidak mempunyai kemudahan-kemudahan asas seperti tandas atau kantin. Malahan semua sekolah Tamil kini dilengkapi dengan kemudahan ICT. Untuk makluman para hadirin, kini kami dalam proses membekalkan kemudahan kelas 21, kelas yang selaras dengan abad 21 di dalam semua sekolah Tamil. Itu standard, bukanlah standard abad ke-20, standard abad ke-21 itu. Standard of 21st century, not 20th century or 19th century.
Sehalau dengan itu, kami juga sedang mengambil langkah untuk memastikan bahawa kanak-kanak yang menghadiri sekolah Tamil menikmati kemudahan pendidikan prasekolah yang bermutu tinggi untuk mencapai tujuan. Setiap tahun, Kerajaan Negeri telah memberikan bantuan kewangan khas kepada semua tadikah yang diuruskan di sekolah-sekolah Tamil di negeri ini. Sama seperti dalam kes sekolah-sekolah Tamil, dalam pemberian bantuan ini pun kami tidak mendiskriminasikan antara sekolah penuh kerajaan dan sekolah bantuan modal. Kami memberikan RM100,000 kepada semua tadikah yang ada dalam 27 sekolah-sekolah Tamil di negeri ini. Kita tahu kita ada 28 bahawa sekolah Tamil. Kenapa hanya sebut 27 sahaja? Kerana ada satu sekolah Tamil belum ada tadika lagi. So still one outstanding, and that one is Suramania Barathi yang masih belum ada lagi. Dan bila kita mulakan usaha ini di bawah Dato' Ambalakan, sejak 2012 kita lihat bilangan tadika di sekolah Tamil telah menambah. Misalnya pada 2012 ada 4 buah sekolah Tamil yang tidak ada tadika. Sekarang tinggal 1 saja. Dan saya percaya sekolah jenis kebangsaan Tamil Suramania berarti iaitu yang terakhir, saya rasa mereka pun akan usahakan itu tadika. Sekolah Suramania berarti asalnya dia duduk dalam tanah 1 ekar. Tapi sekarang atas pemberian tanah oleh pihak Kerajaan Negeri telah duduk dalam tanah 2.3 ekar. Dan jangan lupa juga bahawa Kerajaan Negeri Pulau Pinang adalah negeri yang pertama berikan bantuan kewangan kepada tadika. Saya juga sekarang tak ada bagi kepada tadika kan. Itulah dia kempen-kempen. Dia ingat kalau time bagi tak cukup lah. Dia lupa kita kena buat daripada asas. Kalau ada kemas, mengapa tak boleh ada tadika untuk sekolah time? So itulah sebabnya kita buat secara profesional. Kita buat secara ikhlas. Bukan hanya letak sikit wang bagi itu orang-orang tertentu dia punya kroni-kroni, bagi wang, tutup mata, tapak undi, lari. Tak ada. Kita nak buat perancangan, buat kajian daripada asas dan permulaan supaya kita dapat satu sistem pengajian yang berterusan dan mampat. Dan yang penting sekali, membina dan memupuk pelajar-pelajar yang baik. I think you have to be systematic and it must be sustainable so that you can build good students. Don't just say, give some other money, every time election come, give some money, dump the money to your cronies. What they do, don't care, close to eyes, get the most lucky. No, that cannot be done. Problem is when you give money to the cronies, the school don't really benefit. You don't see real improvements. But under the Penang State government, you can see that the schools have now improved tremendously. Kalau kita lihat sekarang, sekolah-sekolah Tamil banyak berubah. Betul tak? Betul tak? Ini tak boleh tipu ni. Kalau ada berubah, berubah. Nah, mengapa ia ada berubah? Kerana wang yang kita belanjakan, memang setiap sen ia digunakan sepenuhnya. Kita pastikan bagi kepada kontraktor, itu kontraktor jangan main-main sama kita. Biasanya kalau bagi kepada kontraktor, nanti bayar RM100,000, dia buat kerja RM20,000. Oh, susah semua. So kita minta Dato' Raju bantu. Mungkin Aru ke? Kau baik Aru tak ada. Aru akan cek semua. Dia ini seorang engineer. You jangan main-main sama dia. Dia lagi tahu daripada anda. Aru akan cek habis. So dia tak boleh tipu dia. Dan pastikan bila bina itu sekolah Tamil ikut harga yang ditetapkan. Dan itulah sebabnya kita melihat dari segi infrastruktur memang telah bertambah baik. Nah, di sini kita sedia membantu untuk sekolah-sekolah Tamil sama ada dari sekolah ataupun dalam membina tadika. Kami pernah membantu memulakan tadika di sekolah Tamil Rajaji dan Ladang Transkrian.
Kami juga telah membina bilik khas untuk menjalankan tadika di Ladang Krian dan Sungai Bakar, dua lagi sekolah. Pada tahun ini kami sedang membina dua buah bilik khas dengan sebuah kelengkapan untuk tadika di Ladang Krian. Nah, tadika ini yang sehingga waktu ini ditempatkan dalam sebuah bangunan yang tidak memiliki sebarang kemudahan di pasukan sekolah akan dipindah ke bangunan baru ini setelah selesai pembinaannya tidak lama lagi. Saya ingin ucapkan terima kasih kepada Dato' Amarakan kerana telah memastikan bahawa sekolah-sekolah tema dapat dibekalkan dengan komputer, printer dan projektor LCD kepada tadika-tadika ini. Selain itu, kami juga memastikan bahawa semua tadika di sekolah tema mempunyai alat bantu mengajar dan alat permainan yang sesuai bagi kanak-kanak. Kami berharap peningkatan kemudahan ini akan mengunjuk lebih ramai ibu bapa menghantar kanak-kanak mereka ke tadika ini. Dalam majlis ini, Kerajaan Negeri akan memberikan RM90,000 kepada jawatan kuasa khas sekolah-sekolah tema di bawah Dato' Amarakan untuk menampung kos keperluan kontingensi di sekolah tema dan juga untuk pengembangan pendidikan tema di sekolah kebangsaan, sekolah menengah kebangsaan dan institusi-institusi pengajian tinggi di Pulau Pinang. Ini khususnya menyiapkan persediaan untuk peperiksaan. Dan ini camp-camp ini saya rasa amat berjaya. Dan selain itu, Kerajaan Negeri juga telah memberikan bantuan kepada 3 buah sekolah tema sebanyak bagi kepada 3 buah pusat pendidikan Panjabi, bukan tema, 3 buah pusat pendidikan Panjabi sebanyak RM70,000. Dan ini datang daripada peruntukan saya lah, kerana Prof telah guna habis sekolah tema. So, tak apa, saya keluarkan RM70,000 daripada peruntukan saya. Dan saya berharap peruntukan ini akan digunakan dengan cermat dan membantu pendidikan Tamil dan Panjabi di negeri Pulau Pinang. Saya juga ingin mengambil kesempatan untuk meminta kerajaan pusat untuk jaga sama sekolah Tamil dengan memberikan bantuan tahunan. Saya rasa ini amat diperlukan. Dan pada masa yang sama, seperti yang kita telah sebut banyak kali, berikanlah peluang kepada kerajaan negeri untuk ditebakkan sebuah sekolah menengah tema. Ia permohonan yang saya telah buat, ia telah ditolak sebanyak dua kali. Surat saya dijawab 2 kali tolak. Dan kita tak boleh buat apa-apa kerana mereka memegang kuasa lesen sekolah menengah tema di bawah tangan dia. Tapi kalau ada sekolah rendah, pasti boleh ada sekolah menengah tema. Tidak ada sebab mengapa tidak boleh. Kalau ada sekolah antarabangsa, boleh sekolah menengah. Pasti sekolah Tamil pun boleh dapat sekolah menengah. Tak ada sebab mengapa sekolah menengah antarabangsa dalam bahasa Inggeris boleh, tapi sekolah menengah dalam bahasa Tamil tak boleh. So, kita harap bahawa perkara ini boleh diberikan perhatian yang sewajarnya. Saya tak mau kritik keras-keras. Nanti kalau saya kritik keras-keras, dia cakap saya macam election. Tak ada. So, ini saya cakap baik-baik, saya minta. Ini bulan puasa lagi lah. So, saya minta baik-baik, saya harap mereka berikan perhatian. Berikanlah kelulusan. Dan kita bersedia untuk sediakan tanah di Pulau Pinang untuk sekolah menengah tema. Tapi, kerajaan pusat mesti bagi wang untuk membina sekolah dan juga untuk memberikan lesen serta membayar gaji guru-guru. Saya rasa itu tanggungjawab. Ini surat jimat wang, tanah pun tak payah beli lagi. Ini tanah kalau kena mahal. Macam itu sekolah mana? Sekolah The Waterfall. Azad. Wah, itu tanah pun, tanah saja saya rasa pun ada 25 juta. No, more.
Sì, no? 60 juta rugilah saya. Tapi tak apa. Semua pun 60 juta ringgit tanah. Tapi kalau untuk pendidikan, ia adalah amat berbaloi. It's worth it lah, as long as for education. That land alone worth 60 million. So you can imagine, if you're willing to give land, they save that 60 million, can use it to build a school. So saya sekali lagi ucapkan terima kasih kepada semua pihak. Ucapkan terima kasih kepada Prof dan juga Dr. Melakan kerana kerja keras. Dan marilah kita sama-sama berusaha untuk mengembangkan pendidikan sekolah tema. Saya percaya kalau sekolah tema dia ada prestasi seperti ini, sekarang kita punya murid-murid dapat hadiah di peringkat kebangsaan dan peringkat antarabangsa. Which school is it? Ramakrishna. Sekolah Ramakrishna ada lah, sekolah Ramakrishna tentu ada. Anyway, pelajar semua dapat hadiah-hadiah cemerlang. Dulu mana ada, sekarang baru ada. Dan ini adalah atas usaha semua pihak, bukan sahaja kerajaan negeri, tapi juga kepada masyarakat India, sekolah-sekolah, pemerintah, guru besar, guru-guru dan juga ibu bapa. Marilah kita teruskan kerjasama ini. Saya yakin pasti kita boleh dapat prestasi yang lebih cemerlang lagi. Sekian, terima kasih. Gracias.